So video kali ni ialah video kali ni adalah pasal motosikal. So video kali ni aku akan tukar lampu motosikal aku. So yang lama tu dah karat lah. So sekarang ni aku nak tukarkan dengan yang baru, lagi padu. So jom. Sebelum tu tada. Gila tu, aku lama dah cari headlamp senipis ni, selawa ni macam aku lah. So kalau sempat hari ni aku nak pasang sekali wire harness kadang untuk motosikal aku. Sebab wiring aku pun tak banyak kan, so aku dah kurangkan. So jadi ada senang sikit lah nak sarungkan sesuatu. Yang ni harness bukan wire. So dia ni sarung lah, masuk sarung wire. So jom start. So this is all headlamp, lampu lama. Aku dah tak pakai lagi. So jom. There's nothing here. There's nothing here. Shit. It's empty. Kosong. Ni, boleh? Tak? Lembut. Ni. Alright. Tada. Alright.
So macam mana? Simple tak cara aku pasang headlight baru aku? Simple kan? Bracket pun senang, main potong-potong je besi kutip. So next, jam petang-petang tak sempat tau aku nak buat wire harness, tukar wire harness. So the next video will be video aku tukar wire harness. So kalau korang suka video yang aku buat tadi, korang like, share, dan kalau korang belum subscribe channel aku. And aku akan janji buat banyak lagi konten-konten macam ni. Tapi aku tak buat motosikal je, aku akan buat macam-macam. So peace, bye bye.